Seterusnya, Kerajaan Negeri Kedah akan membantu menyelesaikan konflik antara pemaju dan penduduk kampung Sungai Pasir Kecil Sungai Petani yang melibatkan tanah persendirian yang diduduki tiga generasi. Esra Wani sebelum ini melaporkan nasib hampir 200 penduduk kampung Sungai Pasir Kecil apabila diarah berpindah ekoran tanah itu telah diambil pihak pemaju pembangunan. Mereka mendakwa tidak disediakan pampasan atau rumah ganti sebelum berpindah. Menurut pengurusi Jawatankuasa Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Badrul Hisham Hashim, buat masa ini beliau akan mendengar pandangan kedua-dua belah pihak sebelum memutuskan sesuatu perkara. Saya mesti kena melihat secara terperinci dan apakah solution yang saya nak kena tangani, dan kita juga akan berjumpa dengan pemaju tersebut, dan mungkin saya akan sendiri turun akan berjumpa dengan penduduk kampung di situ, dan mungkinlah kita akan tengok baliklah apa solution yang terbaik, dan saya harap supaya penduduk kampung bertenang dan jangan terlampau mengikut emosi dan sebagainya. Beliau juga akan mengarahkan pejabat tanah daerah Kuala Muda untuk menyemak status tanah di kampung tersebut kerana difahamkan ia telah dimiliki sebuah syarikat pemaju.